Dah tak ada mukaddimah. Surat apa je? Muka surat 8. Sini. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون. وإذ واعدنا موسى 40 ليلة وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون. وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون. الحمد لله. Alhamdulillah, kita sambung dengan harfiah wawa supaya apa ni? Supaya semua praktis. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa Wa dan id tatkala najainakum kami menyelamatkan kamu min ali fir'aun daripada pengikut Fir'aun yasumunakum mereka menimpakan ke atas akan kamu su'al azab siksaan yang buruk, azab yang buruk. Yuzabbihuna abna'akum mereka membunuh anak-anak lelaki kamu. Wa yastahyuna nisa'akum dan mereka membiarkan hidup anak-anak perempuan kamu. Wa fi dzalikum dan pada yang demikian itu balaun ujian min rabbikum azim daripada Tuhan kamu yang sangat berat. Satu ayat lagi, ayat 20. Wa dan id tatkala farakna kami membelah bikum bagi kamu al-bahra laut fa anjainakum lalu kami menyelamatkan kamu wa aghraqna dan kami kami menenggelamkan ala fir'aun pengikut Fir'aun wa antum tanzurun dan sedangkan kamu menyaksikan. Betul. Dan ingatlah ketika kami menyelamatkan kamu daripada Fir'aun, kaum Fir'aun dan pengikut dia lah. Yasumunakum mereka itu menimpakan akan kamu su'al azab yang buruk. Yuzabbihuna abna'akum mereka itu membunuh anak-anak perempuan anak
lelaki kamu, wa yastahyuna nisa'akum, dan mereka membiarkan hidup anak-anak perempuan kamu. Wa fi dzalikum bala'un min rabbikum 'azim. Dan pada yang demikian itu bagi kamu adalah ujian daripada Tuhan kamu yang sangat azim, yang sangat berat. Wa iz farakna, dan ingatlah ketika kami belah bikumul bahra, bagi kamu lautan, fa anjaynakum, dan kami selamatkan kamu, wa aghraqna ala fir'auna, dan kami tenggelamkan Fir'aun dan kaum dia tu, wa antum tanzurun, sedangkan kamu sendiri menyaksikan. Jadi Allah berfirman di ayat ini kepada Bani Israel supaya Bani Israel mengingat nikmat yang telah Allah berikan kepada mereka, iaitu ketika Allah kata ketika kami selamatkan kamu dari Fir'aun dan pengikut-pengikutnya yang telah menimpakan siksaan yang sangat berat, iaitu Allah kata Allah berfirman, aku telah menyelamatkan kamu dari mereka dan membebaskan kamu dari tangan mereka dengan ditemani oleh Musa alaihissalam. Padahal dahulu Fir'aun dan para pengikutnya menimpakan azab yang sangat hebat kepada kamu semua, wahai Bani Israel dulu. Azab ini berlaku pada nenek moyang mereka. Jadi ingatlah kena bersyukurlah dengan nikmat yang Allah telah menyelamatkan mereka daripada Fir'aun dan mereka jadi kaum yang bebas. Fir'aun dia melakukan, sebenarnya kenapa Fir'aun dia membunuh anak lelaki Bani Israel tu? Sebenarnya Fir'aun yang Allah laknat itu pernah bermimpi. Sebenarnya dia bermimpi dan mimpi itu sangat merisaukan dia. Dia bermimpi melihat api yang keluar dari Baitul Maqdis. Jadi api itu memasuki rumah-rumah orang Kipti. Kipti itu maksudnya kaum Fir'aun lah di Mesir, kecuali rumah Bani Israel. Jadi makna mimpi tersebut adalah bahawa kerajaannya akan lenyap binasa melalui tangan seorang yang berasal daripada kalangan Bani Israel, mengikut ahli orang yang mentafsir mimpi itulah, bahawa dengan datangnya kanak-kanak tu yang lahir itu nanti akan memusnahkan kerajaan Fir'aun. Kemudian diikuti pula bahawa ada juga berita-berita daripada orang-orang yang di sekitarnya pada saat itu bahawa ada Bani Israel, ada keluarga Bani Israel, dia tu sedang menunggu lahirnya seorang bayi lelaki di antara mereka yang kerananya mereka akan meraih kekuasaan dan kedudukan tinggi. Mereka tahu tu. Mungkin mereka baca dalam atau pernah dengarlah daripada riwayat-riwayat, sebab ada Nabi sebelum ni kan, sebelum Nabi Musa tu Nabi Yusuf. Demikianlah yang diriwayatkan dalam hadis yang membahaskan tentang perkara ini. Sejak saat itu Fir'aun, sejak dia tahu dua mimpi tu dan dia tahu ada daripada kalangan akan lahir seorang daripada Bani Israel yang akan memusnahkan kerajaan dia. Lalu sejak saat itu Fir'aun pun memerintahkan untuk membunuh semua bayi lelaki Bani Israel yang dilahirkan setelah mimpi itu, dan dia membiarkan bayi-bayi perempuan tetap hidup. Selain itu juga Fir'aun juga memerintahkan agar memperbudakkan, itu menjadikan hamba Bani Israel dengan berbagai pekerjaan berat dan hina. Yang itu yang dimaksudkan dengan kaum Nabi Bani Israel ni, Fir'aun telah menimpakan azab yang buruk terhadap Bani Israel, iaitu dengan membunuh anak-anak lelaki kamu dan membiarkan hidup anak-anak perempuan kamu. Jadi perkataan yasumunakum artinya menimpakan, pada mujah fokus yasumunakum berarti menimpakan kepada Bani Israel. Yasumunakum ada juga yang mengaitkan dengan memberi siksaan secara terus-menerus, menimpakan siksaan secara terus-menerus kepada Bani Israel. Yuzabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum, mereka menyembelih anak-anakmu yang lelaki dan membiarkan hidup anak-anak perempuan. Maksud anak lelaki semuanya dibunuh, sedangkan anak-anak perempuan tu dibiarkan hidup untuk dijadikan sebagai hamba seks dan sebagainya. Jadi Allah meminta supaya Fir'aun ni Bani Israel ni insaf tentang keadaan mereka dahulu. Di masa mereka berada di bawah
di bawah kerajaan Fir'aun. Jadi Fir'aun ni sebenarnya nama bagi Raja Mesir. Bukan kata nama Fir'aun dia. Bukan. Raja Mesir semua dipanggil Fir'aun. Kalau Rom dipanggil Kaisar. Kalau Farsi dipanggil Kisra. Kalau di Tubak tu dipanggil Tubak untuk Yaman. Tubak, kaum Tubak ni kita belum baca sebelum ini. Kaum Tubak itu adalah untuk Yaman. Najasi pula Raja Najasi itu ialah untuk Habsyah. Itu gelaran-gelaran dia. Wa fi zalikum, fokus pada ayat wa fi zalikum. Wa fi zalikum bala'un min rabbikum azim. Dan pada yang demikian itu terdapat ujian yang besar daripada Rabb kamu, iaitu ujian ini sebenarnya berupa kebaikan dan ada juga berupa keburukan, pun dimaksudkan dengan ujian. Jadi wa fi dzalikum bala'un min rabbikum azim tu maksudnya merupakan satu syarat bahawa kaum Bani Israel ni telah mereka menerima siksaan yang menghinakan. Adalah satu yang menghina sebab mereka tu disembelih anak lelakinya dan anak perempuan dibiarkan hidup. Hina tu kalau disembelih. Apa dia suka? Ya, kasih. Jangan Kemudian ayat seterusnya, wa iz faraqna bikumul bahra, dan ingatlah ketika kami belah bagi kamu al-bahra, lautan, fa anjaynakum wa aghraqna ala fir'auna wa antum tanzurun, maka kami selamatkan kamu wahai Bani Israel dan kami tenggelamkan Fir'aun dan kaumnya, wa antum zalimun wa antum tanzurun, sedangkan kamu melihatnya. Jadi Allah juga menjelaskan bahawa Allah dengan firman-Nya, setelah kami menyelamatkan kamu daripada Fir'aun di Mesir itu dan para pengikutnya, lalu kamu berhasil keluar dan pergi dari Mesir bersama Musa. Maka Fir'aun pergi mencari kamu semua. Kemudian kami belah lautan untuk kamu. Kamu lihat, Allah menjelaskan satu persatu macam mana keadaan Bani Israel itu Allah selamatkan dari pemerintahan Fir'aun, iaitu mereka bersama Nabi Musa alaihissalam telah menyeberangi lautan. Lalu Allah membelah dengan dengan mukjizat yang diberikan kepada Nabi Musa. Nabi Musa telah membelah lautan dengan tongkatnya, kan? Lalu terbelah laut itu menjadi 12 laluan, 12 pecahan laluan. Yang mana setiap laluan itu adalah untuk satu puak bagi kaum Bani Israel yang terdiri daripada 12 puak. Fa'anjainakum, lalu kami selamatkan. Artinya kami bebaskan kamu semua dari kejaran mereka, dan kejaran yang dikejar oleh mereka itu adalah Fir'aun, dan kami pisahkan di antara kamu dengan mereka hingga akhirnya Allah kata kami tenggelamkan mereka, sedang kalian atau kamu menyaksikan sendiri peristiwa tersebut. Jadi Imam Ahmad meriwayatkan dari Ibnu Abbas, dia menceritakan setelah Rasulullah sampai di Madinah, kemudian beliau menyaksikan orang-orang Yahudi ini mengerjakan puasa pada hari Ashura. Maka beliau pun bersabda, hari apa ini yang kamu puasa padanya? Nabi kata, mereka menjawab, ini adalah hari baik. Pada hari ini Allah menyelamatkan Bani Israel daripada musuh mereka. Maka Musa pun berpuasa padanya. Rasulullah pun bersabda, Rasulullah SAW bersabda, aku lebih berhak terhadap Musa daripada kamu Bani Israel. Kemudian Nabi SAW berpuasa, dan pada hari itu memerintahkan umatnya berpuasa untuk tidak sama dengan kaum Yahudi. Nabi sarankan supaya berpuasa 1 hari lagi, tapi pada tahun itu Nabi wafat, tak sempat Nabi puasa untuk 2 hari itu. Ayat yang seterusnya, wa izwa adna Musa 40 lailah thumma taqastumul ijla min ba'dihi wa antum zalimun.
dan iz ketika, ingatlah ketika wa'adna kami berjanji, wa'adna Musa kami berjanji kepada Musa 40 lailatan 40 malam, thumma takhaztumul ijla kemudian kamu mengambil al-ijla patung anak lembu mim ba'dihi daripada sesudahnya wa antum zalimun sedangkan kamu berbuat zalim. Summa kemudian afauna kami maafkan ankum akan kamu min ba'di min daripada ba'di sesudah zalika sesudah yang demikian itu la'allakum supaya kamu tashkurun kamu bersyukur. Wa iz ataina Musal kitaba dan ingatlah dan ingatlah ataina ketika kami berikan Musa akan Musa Alkitab kitab Taurat wal furqan itu furqan pembeza di antara benar yang salah la'allakum tahtadun supaya kamu tahtadun kamu mendapat petunjuk. Jadi Allah Azza wa Jalla berfirman supaya Bani Israel mengingat berbagai nikmat yang telah Allah anugerahkan kepada mereka, yaitu berupa ampunan yang Allah berikan kepada mereka atas tindakan mereka menyembah anak lembu setelah perginya Musa untuk waktu yang ditentukan oleh rohnya, yaitu selama 40 malam. Musa dikehendaki bermunajat di Bukit Tursina selama 40 malam untuk Allah berikan kepadanya Taurat. Ada yang katakan bahawa itu adalah bulan Zulkaidah dan ditambah lagi 10 hari itu 10 hari bulan Zulhijjah. Wa iz ataina Musal kitab dan ingatlah wa iz ataina Musal kitab dan ingatlah ketika kami memberikan Alkitab kepada Musa, yaitu kitab Taurat, wal furqan dan furqan yaitu kitab yang membezakan di antara hak dengan yang batil, yang membezakan petunjuk dan kesesatan, la'allakum tahtadun agar kamu mendapat petunjuk. Peristiwa tersebut terjadi setelah mereka berhasil keluar dari laut sebagaimana yang dijelaskan di dalam misalnya dalam surah Al-A'raf, walaqad ataina Musal kitaba min ba'di ma ahlaknal qurunal ula. Allah kata dan sesungguhnya kami telah memberikan kitab Taurat kepada Musa sesudah kami binasakan generasi yang terdahulu, yaitu Fir'aun. Basairul linnasi, kitab Taurat ini adalah sebagai basairul linnasi untuk menjadi pelita bagi manusia, wa huda wa rahmatan la'allahum yatazakkarun, petunjuk dan juga rahmat agar mereka ingat. Setakat tu je. Jadi setakat tu je. La'allakum tahtadun tadi ialah agar kamu mendapat petunjuk. Setakat tu je yang dibincangkan dalam kitab Ibn Katsir. Jadi setakat tu je lah kita baca sebab dia bincangkan setakat tu. Mungkin dalam kitab lain dia lebih detail lah. Kita akan baca pula kitab Tafsir Al-Munir. Lawannya Kak Siha di family Kak Siha sini. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil wa hdina ila sawa'is sabil. Allahumma wafiqna lima tuhibbu wa tarda waj'al akhiratina khairan min al-ula. Radina billahi rabba bil islam dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah. Apa suka